Tota della tusa, tereko nama peri tanda, beriko tamile solumada, orsuli kita yeta ni pomada. Baru-baru ini tular video di aplikasi TikTok seorang wanita dikenali sebagai Shikin Zaidi menyanyikan lagu Tamil. Hebat! Sampaikan ramai memuji suara Shikin sedap dan sebutannya dalam lagu itu juga lancar. Wah, memang terbaiklah kan? Kalau nak tahu, Shikin ni merupakan isteri Muhammad Mentor tau. Haha, jomlah kita borak-borak dengan tuan punya badan ni. Benda tu dah boleh expect lah. Sebab saya punya follower tu memang attract dekat lagu Tamil. Daripada first kali saya buat live dekat TikTok, saya punya follower tu bila start dia pasal nyanyi lagu Tamil, lepas tu memang banyak sangat request lagu Tamil. Lepas tu bila saya start nyanyi lagu Tamil tu, makin lama sebab saya punya pronunciation tu dah okey ke apa ke tu semua kan. Benda tu kira jadi macam bila saya buat lagu Tamil je, benda tu banyak orang share, banyak orang suka. Cerita dia macam Melayu, tiba-tiba nyanyi lagu Tamil. Sebab tu jadi macam tiba-tiba orang suka macam tu lah. So macam mana Shikis ni tertarik nak menyanyi lagu Tamil ni? Sebab ni lah, dalam banyak-banyak lagu, lagu Tamil jadi pilihan. Masa awal saya start buat live TikTok tu, saya nyanyi lagu bahasa lain. Mula nyanyi English, tu nyanyi lagu Melayu. Lepas tu benda tu dah standard saya, orang nyanyi, asal orang nyanyi je nyanyi lagu English, nyanyi lagu Melayu. So saya nyanyi lah lagu bahasa lain. So time tu mereka minta lagu Cina, lagu Spanyol, lagu Thailand. Saya nyanyi tiga-tiga lagu tu. Lepas tu tiba-tiba ada orang cakap, kak nyanyilah lagu Tamil. Time tu first kali mereka minta kat saya lagu Sote-Sote, lagu Santesh. So saya nyanyi lagu tu, time tu memang terabok habis saya punya Tamil tu. So makin lama makin improve, mereka duk minta lagi lagu Tamil. So saya search lah lagu apa nak nyanyi lagu Tamil lagi ni. Lepas tu mereka pun tulis komen, mereka kata, kak nyanyi lagu Perak Kulai. So saya nyanyi dah lagu Perak Kulai tu yang first kali viral hari tu. So ni yang terpaling baru pula. So saya nyanyi Perak Kulai 2 tu pun viral. Ada latest lagi pula, lagu Lori Kaigal pun viral juga dalam kalangan orang Lori lah. Mereka banyak share. Mereka cakap macam, muka macam Nora Danish tapi perangai tak berapa. Perangai macam banyak, yang banyak. Sebab saya kan punya karakter macam lawak-lawak sikit, yang banyak ke arah yang fine-fine, yang merepek. Apalagi lah macam tu lah. Sebenarnya awak ada belajar ke sebutan tu? Maksudnya ada ambil kelas-kelas ke apa? Tak ada. Saya dengar je lagu tu. Lepas tu macam mana cara sebutan tu, macam tu lah saya sebut. Macam mana cara sebutan, lepas tu saya tengok dengan lirik. Saya belajar lah nak sebut benda tu betul-betul. So makin lama memang banyak member India pun cakap, you punya pronunciation tu dah improve. Mereka cakap macam tu lah. Oh, saya selalulah tanya mereka, betul ke I nyanyi? You faham ke I nyanyi? Kata betul-betul lah ni, you dah improve dah. Mereka cakap macam tu. Membanggakan selesa untuk awak lah kan. Apabila radio pun panggil awak untuk nyanyikan secara live kan? Ke macam mana? Kebetulan time tu Chris K, mereka invite Chris K tu penyanyi asal lagu Perak Kulai. So mereka invite sekali orang yang pernah cover lagu Perak Kulai tu lah. Saya dengan Yucho. Mereka invite dua orang. Ada tak mungkin perancangan nak berduet dengan penyanyi Tamil yang kat Malaysia ni ke? Ataupun ada plan nak nyanyi, nak buat single ke apa? Macam mana, ada tak plan benda tu? Ke ada yang tawarkan? Ada, benda tu ada plan. Tapi tengah dalam plan lagi lah. Belum start lagi buat lagu tu. Tapi ada plan lah. Kalau tengoklah insyaAllah, kalau ada rezeki saya buat lagu Tamil tu, saya buat lah. Kalau tak, saya nyanyi cover lagu orang sajalah. Kalau macam awak duk nyanyi lagu cover lagu Tamil ni kan, awak sebenarnya faham ke maksud tersebut? Ke main nyanyi je? Faham. Lagu Tamil yang mereka bagi kat saya tu, saya ada refer kawan. Salah seorang dia, nama dia Suhej. Dia kata, ni apa maksud dia lagu ni? Ada apa pasal apa-apa ke? Kata tak ada, ni pasal macam ni je. Kita buat research dululah sebelum kita nyanyi lagu tu. Tak ada lah nyanyi saja suka hati. Dalam benda tu ada tak mungkin nyalah Shikin ada terima undangan nyanyi tu lagu Tamil ke macam mana ke, untuk memenuhi majlis-majlis? Baru-baru ni ada, saya pergi dekat event Deepavali dekat Ampang, ada depan invite untuk nyanyi lagu Tamil. So dekat situ saya nyanyi lagu Na Ready dengan lagu Jokana Kangge. Sambutan kat situ okey lah. Banyak orang cakap macam tu. Mereka cakap ni lah satu Malaysia pelbagai bilang kau Melayu nyanyi lagu Tamil. Orang India nyanyi lagu Melayu. Banyak lah komen yang positif bila saya nyanyi lagu Tamil tu. Perak kule bore ni suti muti pare. Tamlan kange solo madabare lare. Keda sampai jebi bareko. Tamlan kori tanda bareko.